الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين، وافتح علينا فتوح العارفين، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا، وارزقنا فهما صحيحا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Dan sunat pula ia seorang tu, sunat pula dia tu berniat serta dimakian itu, dimakian itu ziarah kubur Nabi. Dia nak masuk ziarah kubur Nabi, lepas tu sunat dia niat juga dalam keadaan dia nak pergi ziarah kubur Nabi tu, dia niat bahawa ia seorang itu niat menziarah akan masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sini nyata ziarah kubur lah, ziarah masjid lah. Kalau tak ada masjid pun ada kubur, kita pergi ziarah kubur lah. Tak ada kelebihan khusus pula ziarah kubur, dia ada hadis. Bukan tak ada faedah dah. Setengah kata tak ada faedah. Mati dah kata tak ada faedah pula. Mati dah. Okey, tak ada faedah. Manzarani manzar qabri wajabat lahu syafa'ati. Itu hadis gapo tu? Hadis Hasan. Tu. Bukan tak ada faedah ziarah Nabi. Tapi dalam keadaan itu sunat kita niat untuk nak ziarah masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam juga. Dan qasad hendak sembahyang padanya pada masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qasad kita nak sembahyang dalam masjid Nabi juga. Sebab apa? Sebab dalam masjid ada kelebihan dia kan. Nabi kita kata sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita kata la tushaddur rihalu. Aifun. La tushaddur rihal, dia tushaddu ni macam mana? Gini macam lagi tu syabdu. Ya kena hak ni ada wadah meja mak, ya kena tasyuddur rihala. Gitu tu. La tasyuddur rihala, ya ada, ya ada riwayat la tasyuddur rihalu. Itulah. La tasyuddur rihala illa ila salasati masajidah. المسجد الحرام والمسجد الأقصى ومسجدي هذا. هذا ini متفق عليه ni. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan kamu ikat, jangan kamu tamat, maksudnya jangan kamu bersiap, buat persiapan akan kenderaan, ikat akan kenderaan, tamak kenderaan. Kecek lagu tu maknanya jangan kamu musafir. Maksudnya gitu. Jangan kamu ikat akan kenderaan, yakni jangan kamu bermusafir. Malaikan kepada tiga masjid ni ya. Kalau nak buat ibadat pergi ke masjid ni, dia ada kelebihan. Masjid lain tu sama aja. Masjid tiga ni ada kelebihan. Kalau kamu nak ikat kenderaan pun, pergi ke masjid tiga-tiga ni. Malaikan kepada tiga masjid. Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa dan Masjidku ini, ya kata. Tu. Satunya Masjidil Haram, satu lagi situ.
Masjid Aqsa di Palestin. Kita pun tak usah pergi lagi. Dan masjid aku ni, Nabi kata, masjid aku ini, masjid aku ni, iaitu Masjid Nabawi tu. Jadi tak ada kelebihan. Nampak tu dah. Dan sunat ia, pulak dah. Dan sunat ia seorang tu membanyakkan salawat akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salawat akan Nabi banyak-banyak. Yakni sunat orang yang mengqasadkan menuju untuk ziarah tu, mengqasadkan ziarah menuju untuk ziarah tu, ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam tu. Siapa yang berqasad untuk ziarah Nabi, sunat dia tu membanyakkan solawat dan salam pada jalannya, jalan orang tadi tu. Pada jalan ini, pada tengah jalan dia tu, sepanjang jalannya nyo seseorang. Ha tu. Dok tak kata sebelum sementara nak sapa ke Masjid Nabawi tu, solawat lebih banyak-banyak. Solawat banyak-banyak. Ha tu. Oh, semua. Jadi hati kita ni duduk atas kereta tu, Allah, hati duduk tuju dah. Bila nak temu, bila nak jumpa, bila nak jumpa. Jadi duduk tunggu dah, naik kereta pun. Hati tu sentiasa terikat. Maknanya tubuh tu duduk di tengah jalan, hati tu sahabat dah. Hati tu sahabat Masjid Nabawi dah. Jadi, rasa air tu nak cerita tak boleh. Rasa air nak temu kekasih tu. Nak cerita tak boleh. Bila nak jumpa, bila ni. Masuk negeri Madinah tu, Allah, satu gembira. Tengok pagar-pagar negeri Madinah tu, satu kegembiraan besar. Aha deh. Ha, maka dia kata sunat selawat banyak-banyak. Lagi pula kata dan memeliharakan, jadi hendaklah ia memeliharakan, dia kena jaga segala faraid maktubah, segala fardu-fardu, sembahyang fardu itulah, dan segala fardu-fardu yang wajib atas dia, sembahyang fardu jaga. Aha tu, faraid maktubah, segala sembahyang fardu-fardu jaga, boleh molat jangan pelupuk sembahyang, jaga segala fardu atas dia. Dan memelihara akan segala disuruh, melihara akan segala perkara yang disuruh Allah, disuruh perkara yang disuruh oleh Allah. Kena jaga semua benda hak Tuhan suruh, kena jaga, kena pelihara. Jaga tu daripada takluk pada jaga, memelihara tu. Ya, kena jaga benda hak Tuhan suruh. Beringat molek-molek. Jaga daripada taksirkan, daripada buat ringan-ringankan. Buat ringan-ringan jangan benda hak Tuhan suruh kita memperhati, kita amati, jangan taksir buat ringan-ringan. Panggil tam, kita katanya tambau kuam, kata dah tambau kuam, saprau. Tak boleh, tak boleh. Dan memudahkan, memudah buat, mudah-mudahkan, itu memudahkan, okay, maksudnya buat mudah, buat mudah-mudah. Ha, itu dia, buat mudah-mudahkan benda hak Tuhan suruh, jangan jangan buat ringan-ringan, jangan buat mudah-mudah. Ha, kena mati. Sebab apa kerap maka, jadi kerana sebab apa dia kena jaga daripada suruhan Tuhan, daripada taksir maka, jadi kerana yang dimakian itu, dimakian itu apa, taksir dan memudahkan tadi itu. Kalau kita buat main-main, buat ringan-ringan, buat ringan-ringan, buat mudah-mudah gitu, itu tu ialah kerugian yang amat besar, kata dia. Rugi, mari tempat yang kelebihan dah tiba-tiba buat ringan pula benda tu suruh. Apa tu dah? Dan muakkad pula, sunat muakkad pula. Ha, sunat muakkad pula sangat-sangat dituntut. Membanyakkan salawat dan salam atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita banyak salawat dan salam atas Nabi. Bila tu banyak salawat tu, tetap kalau lihat, tetap kalau nampak pagarnya, pagar negeri Madinah. Maksud pagar ni kita kata yakni bangunan-bangunan negeri Madinah lah, pagar tu. Yakni bangunan-bangunan negeri Madinah. Bangunan negeri Madinah, kita masuk Madinah, pak nampak bangunan Madinah tu salawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina. Dia jadi sendiri wei kadang-kadang. Hati kita kalau ikat dengan Nabi semua, nampak Madinah tu pun salawat banyak dah. Mulut dia tu baik sendiri. Bagi orang cinta kepada Nabi tu, dia mulut dia mari Allahumma salli ala sayyidina. Masya-Allah. Allahumma salli ala sayyidina. Dah.
dan pohon kayunya atau kepada pagar. Jadi tetapkan lelehat nampak akan pohon kayunya, pohon kayu bagi Madinah tu, negeri Madinah. Pohon kayu kita nampak, kita salawat akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia sejuk negeri Madinah ni, Allah, satu tak serupa Mekah pula. Kalau dia ke kesejukkan hati tu, dia sejuk pula, khusus pula Madinah. Kita masuk dah. Tak sama. Dan hendaklah membanyakkan doa, dia kata. Kena banyakkan doa di situ. Bila masuk tu doa banyak-banyak, bahawa diberi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk bahawa diberi Allah Subhanahu Wa Taala, diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala manfaat. Jadi akan manfaat, kegunaan manfaat dunia dan akhirat lah. Mudah-mudahan banyak supaya Allah Taala beri manfaat kepada kita, manfaat dengan ziarah, dengan sebab ziarahnya, ziarah oleh seorang tu, dengan sebab dia ziarahkan Nabi kali ni, mudah-mudahan Allah Taala beri manfaat dunia dan akhirat. Doa banyak situ, doa banyak. Dan sunat pula ia seorang tu pula, sunat dia tu membaca, sunat dia baca, maksudnya baca yakni baca tetap kalau lihat akan pagar Madinah. Baca yakni baca tetap kalau lihat akan pagar Madinah. Sunat dia baca bila masuk ke negeri Madinah, nampak negeri, nampak bangunan, sunat dia baca. Mulai nampak bangunan negeri Madinah, Allahu Akbar, baca doa ni. Tu. Allahumma hadha haramu rasulika, Allahumma hadha haramu rasulika, faj'alhu li wiqayatan minan nari wa amanan minal azabi wa su'il hisabi. Allahumma iftah li, Allahumma iftah li abwab rahmatika warzuqni fi ziyarati rasulika sallallahu alaihi wasallam ma razaqtahu awliya'aka wa ahla ta'atika waghfir li warhamni ya khairu mas'ulin. Allah, baca hak tu. Ha, ingatlah. Ha, ingat, baca, baca. Tulis-tulis buat doa ni. Ha, masuk Madinah tu baca. Kadang-kadang kita tak ada. Tua tidur. Tidur sampai ke Masjid Nabi dah. Haa, baru khabar. Oh, tak apa dah. Tak amati sangat-sangat. Tak jadi. Tak jadi. Jangan tidur. Bokeh tak kena tidur dah. Kalau daripada Mekah pergi ke Madinah, mula-mula pergi tu, kalau cuba boleh, kalau tak mengatuk sangat-sangat, jangan tidur. Kalau kita dah tengok juga suasana berjalan, Nabi musafir, Nabi dia berjalan, Nabi Allah, kita ingat. Tak ada. Kalau selalu pergi mari tak apalah, kita tidur juga. Tapi ni pertama kali kan ada setengah-setengah orang tidur juga. Tu. Habis itu ha, baca tu. Dan sunat pula bahawa turun daripada kenderaan, sunat dia tu turun daripada kenderaannya, kenderaan seseorang tu turun daripada unta kuda dia. Tu kalau masa dulu tak apalah, nila ni pun turun daripada kereta, kita kata turun tu apabila kelihatan negeri Madinah. Oh, tapi learning tu tak leh dah waktu turun gitu, letih lengoh sebab negeri Madinah dia keluar-luar-luar-luar-luar dah. Faham tak? Rumah-rumah tu diperluar-luar-luar-luar. Apa kalau kita baru nampak negeri Madinah, kita turun jalan lagi. Allah, bila nak sapa? Masa dulu tak apalah. Masa dulu je rumah dekat-dekat Masjid Nabawi. Madinah tu je tak luas seperti ini. Faham tak? Bila nampak negeri, barulah jalan turun pergi. Tak apalah. Nah, kita kata, sebelum sampai Masjid Nabawi tu, kita boleh jalan kaki. We ada juga 5 minit tak apa dah. Nampak tu dah? Jalan kaki pergi. Ni kita kereta prum depan tu lalu, ada juga dia ada jalan depan Masjid Nabi lalu, Masjid Nabawi. Ha, moleknya pergi jauh-jauh sikit, jalan lagi 5 minit ke. Kalau hotel hok depan masjid tu pakar, dekat-dekat lalu dah. Tak boleh jalan banyak. Ah, ha, kata musannif rahimahullah, sunat bawa turun daripada kenderaan apabila kelihatan negeri Madinah.
hanggar ia seorang tu masuk ke masjid, jadi masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila masuk masjid, dia tu pun tak apa buti dalam masjid. Dan sunat ia seseorang tu mandi. Sunat dia mandi weh. Mandi dahulu daripada ia masuk. Jadi masuk ke Madinah. Sunat dia mandi dulu, dahulu daripada ia seorang tu masuk ke negeri Madinah. Sebelum pada masuk, sunat mandi dulu. Mandi di mana? Mandi pada Bi'ru Aris, pada telaga Aris Al-Harrah. Aris Al-Harrah orang panggil Bi'ru Aris. Learning tu orang panggil Bi'rul Khatam. Tapi tak ada lah, kamu dah kerajaan, kerajaan kamu dah, dia mau buat jalan dekat dengan Masjid Quba. Dekat dengan Masjid Quba, satu telaga yang dekat dengan Masjid Quba. Tak dekat, tak jauh lah. Lepas tu sekarang ni di kamu-kamu-kamu untuk nak buat tempat apa, tempat tunggu kereta. Allah, dia peluang Masjid Quba. Lepas tu habis dah kesel tu. Saya, kita pergi tu pun kita tengok tempat je, yang di kamu dah ada pautama atas tu dah. Tu Bi'ru Aris, Bi'ru Aris ataupun dikatakan Bi'ru Khatamun Nabi. Sebab apa panggil Khatamun Nabi? Kerana Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman tu buat buat cicing Rasulullah jatuh dalam tu. Tu pasal tu. Di situ di Bi'ru Aris tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhabarkan Abu Bakar dengan syurga tu, dan Sayyidina Uthman pun. Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman pun dapat khabar dengan syurga di situ. Di Bi'ru Aris tu. Duduk situ. Lepas tu bila Rasulullah meninggal, cincin khatamun nubuah tu, cincin Rasulullah tu diberi kepada Sayyidina Umar Abu Bakar sebagai khalifah dia. Lepas khalifah meninggal tu diberi kepada Sayyidina Umar. Lepas Umar meninggal, beri kepada Sayyidina Uthman. Masa Sayyidina Uthman tu buat jatuh, jatuhlah telaga tu. Dia suruh orang cari-cari, tak jumpa dah. Maka bila tak jumpa cincin tu, dia rasa dah, ha, ini satu tanda kata dia ni akan ditimpa fitnah. Lalu tu lepas pada tu tak lama berlaku fitnah ke atas Uthman, dia dibunuh. Tu orang panggil telaga, telaga khatam, khatamun nabi. Bi'ru Aris, tapi lah ni tak ada dah wei. Saya lah, air sedap, Rasulullah suka di situ. Ya, air sedap you ni. Maka masuk pada Bi'ru Aris Al-Harra di Quba. Ya, kena lalu jalan Quba dulu kan. Lepas tu kita mandi di situ. Tak apalah, kita mandi di hotel kita ya. Belum nak masuk pergi jumpa Rasulullah tu, kita mandi dulu. Saya malam tu tak pergi lagi. Demo tu pergi dah. Demo pergi jumpa, demo pergi dekat kubur dah. Malam tu kita tidur dulu. Pasal penat sangat sampai Madinah tu malam lah. Demo pergi, kita tidur dulu. Tidur dulu. Sebab nak masuk jumpa Rasulullah esok subuh. Tu. tu. Tapi Bi'ru Aris ni tak ada mana jugalah. Habis. Dan memakai kain yang terlebih bersih, kata dia. Kain yang terlebih bersih. Kain putih, bersih molek lah. Ikutlah apa-apa itu warna pun, tapi bersih. Pakai kain yang terlebih bersih. Dan memakai bawang-bawang yang ada padanya pada Madinah. Bawang apa saja yang ada pada Madinah. Kalau ada orang cek, kalau ataupun kita bawa bawang kita pergi, minyak wangi-wangi kita pakai. Khususnya kalau bawang atau wangi-wangi yang disediakan dalam negeri Madinah dah, kita pakai-pakai hok Madinah tu. Nampak tu dah? Memakai bawang yang ada padanya. Dan hendaklah ia menghadirkan pada hatinya, hati seorang tadi tu. Ia hadirkan dalam hati dia, ia mensilakan, ia mendatangkan dalam hati dia. Ia hadirkan pada hatinya, hati seorang itu, kemuliaan. Jadi akan kemuliaan Madinah, kemuliaan negeri Madinah. Tu. Hati itu masuk mulia Madinah, negeri yang mulia. Dan bahwasanya ia negeri Madinah tu, tu, atau kepada kemuliaan tak ni, yang menghadirkan pada hati dia pula bahwasanya ia negeri Madinah tu terlebih afdal
daripada dunia sekalian. Terlebih afdal daripada dunia sekalian, daripada bumi Allah Ta'ala sekalian, daripada tanah dalam dunia ni sekalian. Maksudnya gitu, afdal daripada tanah dalam dunia ni sekalian. Tanah dalam dunia ni, tanah Madinah tu lebih afdal sekali. Ini atas kata, atas pendapat Imam Malik rahimahullah ta'ala. Imam Malik kata, sebab tempat yang mulia, bumi yang mulia, bumi Madinah. Faham tak? Sebaik-baik, semulia-mulia tanah, semulia-mulia bumi, bumi negeri Madinah. Itu pendapat Imam Malik. Lepas tu, ni kita pun kosak pendapat tu pun tak kong. Atau satu lagi, nampak tak? Atau ia Madinah ni terlebih afdal, afdal daripada bumi yang lain. Tapi yang lain daripada Mekah, kena kata itu, terlebih afdal daripada bumi yang lain daripada Mekah. Kalau tak ada musuh molek. Atau ia Madinah ni terlebih afdal, yang ini terlebih afdal daripada bumi yang lain daripada Mekah. Mekah nombor satu, Madinah nombor dua, atas kata Imam Syafi'i rahimahullah. Atas pendapat Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, Imam Syafi'i kata Mekah nombor satu, Madinah nombor dua. Imam Malik kata Madinah nombor satu,